Peti Pandi! Yo! Hey, ni odunya wanga makani diye? Wallahi! Ni grengi ndi ni haya kunda bori kurishi hima? Wallahi, haya kumo set. Nanku ataino ndi ya katakao? Kala, almana yu ya mene guni gato. Oh no! Diye meno ateo raya. Hey, ateo ya skorobo bara? Skorobo bara, kita ya kara. You make a sugar roll. Yeah. Oh, got it. Ah, did you get any make a sugar roll? Ayo. Here, hi, yo. Here, dia. Dia mau mahir anda buat gaji ni. Minyak orang ada orang macam. Ini minyak orang ada. Ini minyak orang. Ayo. Eh. Ini minyak orang ada gaji. Gaji dia, ya dia. Oi, amati nino na na chini. Ayo, ni mask sama, ni chini mara mara nino na chini. Ah! Haya uni golden tu la, ni ahas keza. Macam kau ni? Eh, chef anu sih gumudia. Ni chef anu sih dia. Wallahi. Wallahi. Sih dia ni chef asal. Sih dia. Wallahi dia angin. Ah? Dia. Dia so. Macam ni ni chef. Kau katakan ni cakap kamu kawan dia nak, senang kau kawan dia si bau, abi, kawan dia kagai sunda ni kocak. Yo, ayat dah saya diri mewah kau kening. Si dia ni. Ayat dah. Ha? Gaw orang sisha premier agak akan gaw. Angan orang masa angan orang muka kena orang. Aini dah kau Facebook agak jalan Facebook bulu orang agak premier. Ah. Dalam mereka sisha sisha yang mata kata kau bulu. Kau cint. Zaman tadi dia ada ini, zaman aku zaman dia ni depan waktu gaw orang. Yo, saya diri mewah ayat dah kau masuk. Aye minyak kan kita ambil desa marga. Wanita ni kah tu bay minyak kan kita su. Warai la kalau kan kita. Osa. Nige sama Allah. Ishna ans kabau. No aye mani coba kan sam dah ada agi dekat negar ku. Sama terai. Juga mandi mueru. No aye masih cara aye pas ke sonya orang wongko hunde mana anak kita su. Kurba kata cakap. Tony Ishna bu bawa sa. Oh nee bungko ini. Aku, wanai hari hunde siapa? Hari. Gama hari si tua dong. Airum kumwa dega tangan nomor mawa. Jadi orang ini kamera mafari kan kiris. Mafari kiri kan kuni lela ba. Lair fari ya kiri giru. Ibu lair fari kiri mal gama. Ia agak fari. Koi koi indra ara. Jom kita. Koi koi koi.